ready. Go. Oh, 74. N 43. O 64. G 47. I 21. G 48. 4 dozen. Double payout. N 41. Time for fun. G 57. B 9. O 62. Tricky 2. O 75. O 68. Saving grace. N 45. O 67. N 40. B 1. Kelly's eye. G 52. G 49. B 14. Third place bingo. 26. Pick and mix. I 16. O 72. N 44. B 7. I 30. B 10. Uncle Ben. 10 bingos left. O 71. O 65. Old age pension. 5 bingos left. G 46. Up to tricks. G 60. B 11. N 37. Round over. Congratulations!